apa yang baru bana? Kau cik bisa wak ah. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini sempena hari ke-18 kita dalam perintah berkurung. So hari ni Cik B buat cucu mani hot viral tu ha. Kalau kot Kelantan kat jepuk lah orang panggilnya. Tidak ada cucu-cucu eh. Ha, jepuk. Okey, tapi sebelum tu jom kita tengok dulu cara nak buat jepuk mani hot viral ni. Jom. Okey, so hari ni Cik B nak buat cucu manis hot bulat goteh tu. Okey, so kita perlukan 2 cawai tepung. Air biasa, lepas tu minyak. Kita masukkan 2 sudu gula, 2 sudu besar eh. Masuk dalam tepung ni. Okey, lepas tu kita gaul-gaul lah gula dengan tepung tadi. Gaul biar rata deh. Guna sudu tau. Tak payah guna tangan. Bila dah agak-agak rata gula dengan tepung tu, kita masukkan air panas. Air panas betul eh. Air panas secara sikit-sikit. Separuh dulu. Okey, lepas tu tambah baki setengah air. Dia setengah cawai air tadi. So bila dia jadi gini, kita uli dengan tangan deh. Kita uli dia sampai dia jadi bola-bola. Jadi bulat. Jadi satu duh lah. Kita uli dia sampai dia jadi satu duh. Dia melekat tangan tak apa eh. Okey, so tips nak buat dia, kalau adunan kita ni melekat di tangan, awak ambil minyak sikit, lomo di tangan. Lepas tu awak uli balik. Barulah adunan kita ni tidak melekat di tangan. Okay, so Cik B guna 2 belah tangan buat gini. So dia akan jadi gini bila agak-agak dia licin lah. Okey. Okay, lepas tu kita ambil dia sikit untuk agak-agak lah. Tu. Kita lumur minyak, lepas tu kita bulatkan dia. Okey. Okey, sini Cik B nak share satu tips untuk dapatkan cucu kita tidak merekah dan dia jadi bulat goteh. Okey, awak basahkan tangan awak dengan air. Lepas tu awak gentel cucu tu sampai dia betul-betul bulat. Lepas tu barulah awak start menggoreng. Okey, baru lagi Cik B nak tengok
macam mana result dia bila kita tidak letak air. Okey. Jadi memang dia macam fish ball. Cute sangat. Okay, so kita biarkan dia menggoringkan diri sendiri dulu. Kita boleh angkat. Kiyupnya jepuk ni. Okey dah, nampak macam alien pun ada. Macam sausage pun ada, okey. Okey. So, Cik B masuk ke hot ni, hot tanpa gotel dengan air sejuk, baik biasa. Kita masuk ke dia. Kita tengok result dia lagu mana. Okay, so viral ni, jepuk mani viral ni Cik B buat dah. Cik B buat dua versi, di mana so versi tu Cik B ikut step yang dia ajar hok mana resepi viral tu lah. Okay, dan so lagi resepi Cik B tinggalkan satu step, hok mana kita tak letak air masa step terakhir kita nak gotel tu baru goreng. Ha, Cik B tak letak air. Okay. So, kejadian dia memang berbeza lah antara dua ni. Ha, ni kalau awak tengok. Tering-tering nampak tak? Ha, memang berbeza. Oh ni, ha, dia bentuk dia bulat getek. Memang comel. Memang bulat getek. Ha, ni. Okay. Memang cute lah. Bulat-bulat getek semuanya. Kalau hok ni, dia jadi macam dragon ball berkeduk-keduk gitu. Ha. Tengok ni. Oh ni pun ya Allah. Nazak betul. Ha. Dia jadi gini. Ha, sebab kita tak gotel lah. Tak gotel. Hok ngelah tu gotel dia dengan air. Hok ngelah kali. Ha. Lepas tu hok ni ada juga yang merekah. Ha, yang merekah, yang bekoh gini. Sebab Cik B gotel metal je dalam air tu. Okey, sepatutnya dia goten lama biar dia jadi leik gitu. Ha, barulah dia tidur merekah ginilah. Okey. So, tiba masa dia Cik B nak terah lagu mana rasa dia sebab Cik B nampak macam kerah. Okey. So Cik B nak terah dulu rasa. Sebelum tu kita baca doa dulu. Okey. So Cik B nak terah ni nampak macam comel je ni, bulat geten ni ha. Okey. Apa dia viral? Dalam dia macam tak masuk je. Ada Cik B nak terahak ni. Dia kat luar dia ni rasa macam kerah-kerah. Tapi kat dalam dia ni lembut. Cik B nak terah ni hok kutuk-kutuk ni. Pakoh gigi. Lain. Hok ni kerah kekong. Kalau hok ni kerah kat luar je, dalam dia rangup. Hok ni kerah. Efek lah kot. Lenguh keng-keng.
Gua habis setengah putih. Rasa dia... Tak tahulah tak kucik ibis salur resepi ke mana ni. Kerah kekong. Dia hok ni, tak tahulah. Macam tak masuk tapi masuk. Dia habis silap wak. Rasa dia sedap, rasa dia manis. Pun jepuk lah, pun kita buat jepuk cuma bentuk dia lawa, bulat molek. Bulat goteng molek. Bila kita penyek tu kerah. Tapi bila kita makan, ia rasa kerah, lepas tu lembut. Tapi kerah lembut saat ni dok. Kerah lembut tapi nak mamuh dia tu lenguh lah juga. Tapi dia sedap. Macam jepuk manis lah. Sedap. So saya awak kalau puah-puah duk saja tu boleh lah buat. Tapi apa cikgu buat kerah lah. Cikgu nak terlalu tengok balik lah resepi tu. Hak ni tak keras sangat. Kalau hak ni sakit gigi-gigi lengoh keng-keng nak kekoh dia. Nak mamuh dia. Cik B nak perhabis lah, terpaksa lah perhabis cucu manis viral Cik B ni. Cik B pun tak tahu apa, di manakah kesalahan dia tu. So si awak, kalau si awak ada buat dah resepi hot viral ni, sebenarnya dia viral lama dah. Tapi sebab musim PKP ni ke ramah hot duk share-share. Jadi Cik B nak terah buat lah. So si awak hok mana terah buat dah, si awak komen deh. Tengok apa hok Cik B tinggal buat ko salah halik mana. Okey. So itu sajalah video Cik B untuk hari ke-18 ni. So kita jumpa untuk next video. Assalamualaikum. Bye.